untuk kehidupan. Kerana tak semua. Okay, lo ni tengah COVID. Jadi kerana cikmu nak belajar, cikgu terpaksa mengajarlah. Cikgu lain dok. Dok rumah pun nak sete. Aku ni ngajarmu, sete. Okay, ladies and gentlemen. Hari ini cikgu akan mengajar sampel-sampel saja. Sampel-sampel tu macam basic-basic subjek saja. Cikgu. Ya. Basic juga apa? Nasi basi je. Okey. Basic ni benda hak penting-penting je. Macam mandi, bego. Bukan basic, cikgu. Apa tu? Basic. Basic ni pupuk kita duk galo pada. Jadi jadi lama cikgu tak mengajar, memang lama cikgu bercuti dan bahasa Kelantan cikgu pun ada budu-budu sikit. Jadi subjek yang basic-basic ini amat penting amat penting bagi diri kita, bagi protein ataupun neutral-neutral dan sama waktu dengannya. Jadi hari ini cikgu nak mengajar anjing. Okay, so hari ini kita akan release tension. Seorang-seorang cikgu nak release tension. Cikgu, gak pernah mau release tension. Release tension ni dia macam pembentangan seorang-seorang. Cikgu. Yeah. Bukan release tension, pembentangan dalam kuasa bahasa Inggeris. Apa itu? Pemakilah pembentangan kuasa bahasa Inggeris. Dok. Oh, sorry. Cikgu beri-beri enggak dan cancel. Mama pegang beri. Minah kuku pulut. Cikgu ni hari kau hak jelek. Gijap pun jelek, tapi pun sagu. Sila air boleh, kita boleh ajar cikgu. Emi five, oh Emi five. Oh, saya ada yang nak main part tu. Tak apa kawai jawab, kawai jawab. Kalau banyak pun sagu, ada dalam sungai ada buaya. Bang. Kau nak ajar cikgu? Kau tu anak murid saya. Bang. Lo ni ni masa motel ni. Pak. Apa duduk sini lagi? Tebik. Terima kasih cikgu. Kerana mengajar aku ABC 1 2 3. Basika ayat di pecoti yu. Mari kita mari nusu. Aku nusu menjadi. Mujulah dua orang dalam kelas ni. Kalau tidak legak aku ni. Bang. Yo, Shang Xiao Fei, in this conference, eat a sunset tea from tomorrow. Final day, and I'm not sure. She'll not follow me. Damn. Tosi tau mau. Lu lebih ucik tau mau lah, lepo kita lah. Tosi apa pula? Nak lah. Aku ni payah nak mari mutu ni. Siapa? Tau minyak. Nak gelik ni kena minta peti dengan mu. Itu apanya bahasa wo. Lu banyak senyap lah. Ini lu sudah lambat lah. Sudah lambat. Yolah, payah nak mari sini. Tengok orang gapo dulu. Pak, lagu mana? Ada kau pagi? Ini barang limited, wah. Ini barang susah mau dapat, wah. Lu mau kerja, kerja betul-betul, ha. Lu tunggu sah, ha. Gua pi ambil itu barang, wah. Eh, pi. Cak dah, wah, biduk. Mudah, ibarat kata pinggan. Ibarat kata pinggan, pi. Ibarat kata pinggan, ti, cak dah, wah. Mek, lah. Buat ke apa? Tak ada benda lain, ni. Aku rasa dah. Jual bagi salur, ni. Yo. Hei, nampak pelik yang pak nusuk ni. Hei, okey, Pik. Okey ni, Pik. Ambil bahagia tu. Bahagia tu, Pik. Tunggu tengok balik, Pik. Habar, tengok bahagia ke apa. Habar, tengok, Pik. Tengok, Pik. Pelik itu apa tu? Apa? Nusuk. Mana wang? Kasih wang dulu. Ini barang dapat. Aduh, piti tak sebimbel lah. Bawa si ada. Tunggu dah. Mana? Cukup dah ni. Ini barang lu jaga baik-baik. Barang limited. Okey? Ha. Mujulah boleh bagi dah. Okey. Ciao. Ciao.
semak juga. Dia ni kalau pakai kereta Alfa. Makan ni aku dah ni. Pak. Oh, ambil. Ya, ya. Tengok orang tak? Tengok orang. Dah. Klik molek. Eh, pre. Ya. Tak nampak pelik omek lo ni. Bapa bolok ngamik ah. Aku rasa omek ada jual barang salah aku rasa. Mendo salah. Apa ni? Tak kira kita tanya mek, aku mana? Kenapa kita tanya mek jalan mek? Boleh aku. Sama baju, Tang. Kulit sama. Elak ni sikit. Pik. Mungkin kata panjang bagi tak? Air aku nak naik tu? Eh, naik bah. Cuma belayar saja beda tu. Eh, bukan air tu. Apa tu? Air banjir, air banjir. Eh, bocik. Wah, nak buka pembelan ni pasal kar ni. Mek ni, mek. Nak cuba mek ni. Mek tahu dia lah kat orang ni. Mata cincin baru beli. Mutoh hula. Mutoh hula. Klih muka, klih muka. Bukan klih cincin, klih muka. Eh, pre. Geng, mek duk making. Aku rasa mek making tu salah. Macam mana? Pekoba. Bang. Pekoba, kenapa ya? Pekoba. Itulah orang tu isap. Tu bukan pekoba, pekodo. Pak. Oh, bang. Oh. Eh, mari kita pergi. Eh, kita pergi tanya. Mek dah making apa tu, Mek? Nampak pelik Mek lo ni. Nampak dia nosu-nosu kau nak cucu Mek lo ni. Aku ya aduh. Mek jual pekoba untuk si Cayu. Pekoba mu, pekoba, pekodo. Pak. Mek jual ni pun asyik nak we makan ke pokok mu juga. Mek sanggup ah we kan cucu mek makan pita hari. Hari mu hari. Mek jual go ni lah. Ni. Oh, mek nak jual play over. Play over mu, play over. Lah. Play over ni orang panggil. Bukan play over, mek. Play over. Oh. Mek jual go ni lah ni. Macam-macam juga tu mek jual sehari. Tapi mek jual goni dah. Tamu juga dah. Tunggu 5 tahun, tanah kelapa sawit. Dulu isap agak dah. Lo ni isap wik, mek. Huiis. Rindu hati tak tertahan. Siapa dai berpeluh-peluh. Dulu tahun 70, eh. Lo ni tahun 2020. Tak guna baru. Mek, nak tanya Mek ni. Okey, nak beli juga kau ni, Mek? Oh, nak tolong Mek jual kau ni? Oh, nak nega juga? Oh. Boleh lah, muka-muka ramai sayang-sayang kan? Oh. Muka ramai sayang-sayang, tak pakar, tak pakar. Oh, lah. Oh. Lepas tu, boleh lah kalau nak nega. Esok, muka turut Mek, kita pergi pak dia. Boleh, Mek. Boleh, Mek. Bagus, Mek. Gitu, Mek. Gitu. Bagus, bagus. Eh, pergi. Eh, pre. Ada gambar mu, ha? Tapi, Mek. Bapa dikira tak ada anak cerita kehidupan. Kerana tak ada mok kue kasih saya. Nanya nak ubah kesepian. Hobi dia banyak siapa nak tunggu atau ini nak kita dia. Macam-macam ada ni. Mek nak pergi adik tu betul eh. Okey, Mek. Okey. Hai, eh. Selamat datang ke Ras Vapor. Bek, sini dah ke kedai Ras Vapor? Haa, betul dah. Sini. Oh, Bek, kita nak tanya. Oh, play over ada play over? Play over? Bukan flavor, flavor. Oh, flavor. Oh, flavor. Flavor apa tu? Nak flavor ni, buat panas sedap kali, isak tu. Pum, boleh naik bola, jepang ayam pun. Oh, panas sedap. Nak flavor hot paling sedap. Okey, boleh? Hot flavor paling sedap lah ni, nyok. Hot ni. Kita ada Fruterra. Ni 90 ml, free base.
Oh, topeng frutra. Pak. Lagi-lagi-lagi awak paling sedap lagi, paling sedap kan. Terlalu better, better ke awak paling sedap lagi. Awak paling sedap lagi. Awak lagi sedap, awak kedua. Nombor dua, sedap. Awak ni. Rebek. Ha, kalau untuk sok ni pula, untuk isap dalam pot, kita ada Frutera je ada hot ni. 10 ml. Sedap juga. Dia ada dalam rebek. Untuk 60 ml, dia juga dalam sok ni. Untuk 10 ml. Untuk sok ni, dia ada 35 ml dengan 50 ml. Sangat-sangat sedap. Dan sangat-sangat terugi kalau beli. Abang, sini kita dengar punya-punya ada promosi paling murah level. Kau beli apa? Dah selain boleh ke David ni selain kau beli lagi apa jual? Ah, lo ni betul dah. Apa hot yang mau dengar tu? Lo ni kita ada buat year and sale promosi kau-kau di Ras Vapor ni. Jadi semua bagi harga murah. Dari Kelantan ni, bagi kita jual harga murah belaka. Tak kira lah, pot, mod, flavor, accessories, belaka boleh beli dengan harga murah je sini. Lepas tu, kalau nak record vape pun, boleh mari record sini. Kita ada tim kita yang akan tolong record. Boleh record lah kali ni. Boleh record, boleh record. Aduh, dah ni boleh belaka ni. Dekat tu. Nak ngorak boleh ambil ni. Boleh saya duduk? Manager sini ke? Ya, saya. Ada ke apa tu? Saya nak pergi patung. Boleh. Muka buka cobong. Kali kena nyepak. Awak ni nampak tak sombong. Tapi ada ke kereta Alfa? Ada. Durum. Buat apa tu? Ada. Ni lah makannya aku. Ada kereta Alfa. Kita tak sikit kecek dengan apa? Kita puas dulu kecek dengan Yati. Kita nak kecek dengan dia. Boleh? Boleh? Saya nak bagi pipi kat line ke awak, boleh tak? Boleh. Apa beza kat dengan wanya atas pokok? Tak tahu. Wanya atas pokok jatuh berlebat-lebat ke tanah. Kak jatuh berlebat-lebat kan hati saya. Bangun pagi-pagi jangan lupa gosok gigi. Biar putih sampai cikgu dini malam ini. Kalau mau main ready kan you punya jari. Jangan terus masuk jari krem terus mati. Lu jangan kere man nanti watak puas hati. Lu berani mati jumpa wari. Awak saya nak bagi satu lagi pipi kat line, boleh tak? Boleh. Apa beza awak dengan ulai? Tak tahu. Ula air kulit-kulit dalam air. Kat kulit-kulit dalam hati saya. Let's go! Baru tembak dari jauh terus lari bawah. Bumbung mulut diam duduk cangkuk gua. Ada teropong lu busy pakai M4. Gua balas dengan vector. Skrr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 
aku. Lama-lama itu aku jadi buat lehuk. Tak ada nak-nak sahaja. Mak-mak itu duk suak, baby. Waktu tiga. Tapi, aku ayat mendorong kamu. Bagus ke? Atas dunia ni, 4 minit kita berlaku. No. Frank, no. Kita cari dah harta di dunia. Kita kena ingat, akhirat kita ada. Sebab pun nak kerja benda aku yang tega. Sebab ini kerja selalu ada dengan kamu. Untuk apa itu? Mayat, ngaji, dekat. Akhirat segala-galanya. Siapa ni tak kenal, dia panggil aku dewa. Bibi so benar, ni bagai mahal reka. Demo tak kenal bagai kena jaga luar lagi. Ni bukan cak ayat, tapi ni bagai ori. Ni dia bagai bidik, kondisi memik. Mari sekali pekeh order dari USA. Siapa buka tibu, kena ikat harga sama. Beli jangan nipu, jangan duk jo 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 ya.